Kami ada cukup bukti dan saksi untuk dakwa awak. Sekarang ni jangan buang masa kami. Cakap. Kes awak ni serius. Faham? Saya tak faham, Puan. Apa Puan cakap ni? Patah. Tak guna awak nak berhasil. Takkan awak nak biarkan diri awak ke tali gantung dan kawan-kawan awak bebas hidup dekat luar tu? Patah? Saya kan patah, Tuan. Patah ni orang lain. Ini YB Belantara patah, bukan saya. Arahan dari siapa? Cakap patah. Arahan dari siapa? Arahan apa arahan? Ini... saya dah kata, saya bukan patah. YB patah tu, dia keluarga dengan Belantara. Saya Syamji. Kau jangan jadi bodoh lah. Pak Agus tu, ketua kau tu seorang penggalas. Dalam grup Belantara mana ada Pak Agus? Ada. Bro Zaid, dia vokalis. Lepas tu, Bro Syukri main bass. Bro Aziz kita, abang jentuh pemusnah tu main gitar. Kalau ada orang lain pun dalam grup Belantara di sisi tu, Chef Ali je, dia tukang masak. Dia bukannya peguru ke apa ke, ni klik-klik ni, apa cerita sebenarnya ni? Patah. Tak guna awak nak berhasil. Takkan awak nak biarkan diri awak sekali gantung dan kawan-kawan awak bebas hidup dekat luar tu? Eh, letihlah makcik. Saya ni bukan tak patah dah buat bukan saya cakap. Ni, saya cuma main gitar je. Saya ni, saya nak main gitar lah ni. Janganlah kacau. Pilih-pilih lah awak-awak ni.